sama, ya kan? Siapa? Adalah. Oh, ada bawa kursi dia. Dia bawa kursi ya. Daripada rumahnya. Daripada rumah itu. Eh ni, sini ni. Kau main gitar ke apa tak lah? Nyanyi saja. Okey, baik-baik. Ni apa, single terbaru ke apa ke? Saya akan lancarkan single terbaru saya bersama sahabat saya di dalam Sulawesi. Jadi macam mana siapa? Boleh download ke ataupun beli kat kedai tu sudah? Bila aku tu keluar, saya akan download. The next song is a little about relationship. Saya tulis lagu ni, and I hope that semua orang boleh relate. Dan saya tanya sama rakan saya ni, one is an MC. She has got men and girls, right? And lagu ni is about loving each other tapi nak break up. So I hope that everybody can relate. Dan tajuknya ialah yang tertulis. Oh,
Dan sokong di sini tempat dasar.